Okay, kita nak tanya dulu struggle Captain macam mana masa nak diet ni? Tak ada motivation actually. So the reason why I enroll into your program pun because at least I sentiasa ingat apa yang you cakap. So that gives me the reason not to terajak lah. Dulu sebab tak ada motivation kan. So bila nampak benda je membujur lalu melintang patah kan. Lepas tu dah makan baru menyesal. So now instead of before doing that, I teringat apa yang patut kena buat, so I do it first lah. So that is the good thing yang I rasa program ni banyak membantu kat situ lah. It gives me the awareness before indulging into all these dangerous food habits. Okay. Diet yang sering susah ke senang? I rasa senang. Macam mana rasa badan Captain sekarang lepas dah follow diet tu? Oh, ringan. I haven't felt this apa tu, vibrant lah. Kalau tak dulu macam joint sakit, sebab mungkin muscle pun tak ada kan. So bila buat benda yang pelik sikit, rasa tidur pun segar-segar badan, bangun tidur pun berat. Now kalau I set alarm pukul 6 I terus bangun, tak ada nak duduk-duduk dulu 15 minit ke apa, tak ada, terus jalan. Tapi I really feel that memang dah tak ada sakit lah. Joint semua dah tak ada sakit. Solat pun steady, boleh turun bangkit semua, lutut boleh cecah lantai, tak ada masalah. Kalau tak dulu ngeri juga nak cecah lutut kat lantai tu. Okay. Okay. Apa progress lain Captain selain daripada dapat turunkan berat badan? I rasa tidur lena. Dulu selalu kalau tidur I terbangun masa macam I hyperventilate banyak. Hyperventilate masa tidur banyak sangat. Rasa macam sesak nafas, rasa macam hidung tersumbat. Maybe my sleep apnea pun datang balik. Masa I dah buat tonsillectomy, masa tu badan dah kurus balik. Dan doktor kata bila badan you naik, normally you punya muscles kat dalam throat ni semua start sag balik semula, dan sleep apnea datang balik lah. Then now sekarang muka pun dah pakai helmet dah longgar. So I think some of the muscles kat muka dah tak ada lah. Apa tu, leher pun dah nampak. Dulu tak ada leher, sekarang dah ada leher. So ada some good points dia lah. So baju lama pun dah boleh pakai balik. Tu dia punya pinggang tu daripada berapa asal? Pinggang 4 inci. Anjak. Ini tali pinggang baru saya. Tali pinggang baru. Asalnya saya pakai kat ujung ni. Okey. Hari ni saya pakai dekat sini. 1, 2, 3, 4 empat inci ya. Walau. Okay. Menarik. So, dia orang memang proven. Baju pun dah boleh pakai baju lama balik. So, kalau tak pakai baju lama, perut asyik terbosir je, terbuka butang tu. Bukan terbuka, butang tu putus. Aduh. Sekarang dah boleh pakai baju lama balik, butang tak putus. Okay lah. Yeah. I hope I boleh continue buat apa yang coach ingatkan, apa yang I buat sekarang ni. Minta-minta I boleh disiplin myself lah, itu je. Dulu bila program ni berlaku, I remember that I need to report to you from time to time, and coach pun akan tanya from time to time. So that keeps me on my toes lah. Tapi bila program ni habis, coach dah tak ada, rasa risau juga. Dah tak ada apa, tak ada siapa nak membimbing kan. So bahaya dia takut terlajak lagi lah, itu je. So kena ingat lah. And do you think that this program help people yang nak lose weight? I think so. Not only lose weight, like in my case, it is not really significant, but it does make you feel healthy. So I feel rejuvenated because of this. And I betul-betul bersyukur lah, tak ada sakit-sakit badan, tidur pun lena, selesa.
And then I dah berani buka TV, join aerobics dekat YouTube tu. Kalau tak, dulu tengok je kan. Sekarang ni I have the willpower to continue doing 20 or 30 minutes every alternate nights lah. So that is good enough. Alhamdulillah.